Mahukan cenderahati istimewa yang berunsurkan tradisional Malaysia? Cenderahati yang eksklusif dengan rekaan yang menarik dan cantik serta cenderahati yang diinspirasikan oleh anda sendiri. Cenderahati yang boleh dijadikan kenang-kenangan untuk anda dan orang yang tersayang. Vigyor Art and Craft diusahakan oleh Vigyor Enterprise menghasilkan pelbagai jenis cenderahati menggunakan teknologi engrave. Setiap penghasilan cenderahati di Vigyor Art and Craft, mereka menekankan ukiran berunsurkan budaya tradisional serta maklumat berkaitan Malaysia. Sangat sesuai dijadikan sebagai gift kenangan bagi pelancong di luar mahupun di dalam negara. Vigyor Art and Craft boleh menghasilkan rekaan custom-made mengikut idea dan konsep anda. Jadi, tunggu apa lagi? Dapatkan cenderahati yang menarik di Vigyor Art and Craft sekarang.